tim D9 itu telah berpecah dua untuk mengejar ataupun kejar kereta tersebut. Dan di depan masjid Bandar Baru Sentul itu, tim D9 dapat menahan, dan walaupun kereta tersebut, penjenayah itu telah melanggar kereta kita, iaitu dengan ke depan dan juga ke belakang. Dan lepas itu dia telah melepaskan tembakan ke arah pihak polis, dan demi mempertahankan diri, pihak polis telah membalaskan tembakan tersebut. Dan pihak polis telah berjaya menewas penjenayah tersebut. Dan apabila diperiksa, didapati bahawa penjenayah ini adalah seorang lelaki Melayu berumur 46 tahun dan mempunyai rekod kesalahan, iaitu kes pecah rumah dan lain-lain kes.